serangan Lahat Datu bahagian akhir. Bagaimana berakhirnya satu tragedi? Pada tahun 1986, pihak kerajaan Filipina melalui Memorandum Order No. 427 telah bertindak membatalkan sah taraf Kesultanan Sulu yang sebelum itu dipegang oleh Mahakuta Ikhiram sebagai Sultan Sulu sejurus lepas kemangkatan beliau di dalam tahun yang sama. Semenjak daripada kemangkatan Sultan tersebut, kerajaan Filipina tidak pernah lagi mengiktiraf mana-mana individu sebagai Sultan Sulu walaupun pada masa itu terdapat dua pihak utama yang mengaku diri sebagai Sultan Sulu. Pihak yang pertama adalah Muizzul Lail Tan Kiram, anak kepada Sultan Sulu terakhir yang diiktiraf kerajaan Filipina iaitu Sultan Muhammad Mahakutah Ikhiram. Beliau telah dilantik sebagai Raja Muda pada hari pertabalan bapa beliau sebagai Sultan. Manakala di pihak yang kedua adalah Jamalul Dil Kiram III, abang kepada Ketua Penceroboh Raja Muda Adbi Budin Kiram. Di dalam barisan waris penuntut tahta, pihak yang kedua iaitu Jamalul Dil Kiram III dilihat lebih bersikap agresif dan konsisten di dalam tuntutan Kesultanan Sulu ke atas Sabah. Jamalul Kiram sebelum itu diketahui telah mempunyai hubungan yang agak baik dengan bekas Presiden Gloria Macapagal Arroyo. Jamalul Kiram III juga pernah mencalonkan diri sebagai senator daripada Partai Arroyo pada pilihan raya tahun 2007. Bagaimanapun, beliau telah ditewaskan di dalam pilihan raya tersebut. Manakala Barisan Pembebasan Kebangsaan Moro, MNLF, sememangnya juga diketahui mempunyai hubungan yang baik dengan Jamalul Kiram III. Barisan Pembebasan Kebangsaan Moro, MNLF, melalui seorang jurucakapnya pernah meluahkan sokongannya kepada Jamalul Kiram III dengan menyatakan Kiram mempunyai asas dan hak di atas tuntutannya ke atas Sabah. Kebangkitan Gerakan Pembebasan Nasional Moro, MNLF, pada tahun 1968 untuk menubuhkan sebuah negara Islam yang merdeka di Filipina Selatan telah menyebabkan keadaan di selatan Filipina tidak stabil daripada segi keselamatan. Keadaan yang sama juga telah mewujudkan haluan tidak menentu di dalam hubungan di antara kerajaan Malaysia dan juga Filipina. Keadaan keselamatan di selatan Filipina bertambah rumit apabila berlaku pula perpecahan di dalam MNLF sendiri di mana kemudiannya telah menyaksikan Gerakan Pembebasan Islam Moro, MILF, ditubuhkan pada tahun 1977. Selanjutnya, beberapa pecahan lain juga berlaku seperti Kumpulan Abu Sayyaf dan Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters, BIFF. Di samping itu, masalah ancaman keamanan di selatan Filipina juga adalah tidak terkawal dengan kewujudan banyak kumpulan yang berpunca daripada perbalahan di antara keluarga dan juga puak yang berkepentingan. Pada tempoh 2 hingga 6 Februari 2013, telah meletus satu pertempuran di antara MNLF dan Abu Sayyaf di Pulau Jolo, di mana penyokong kuat Kesultanan Sulu menetap. Sehubungan daripada itu, pada 3 Februari 2013, Kerajaan Filipina telah mengambil tindakan melancarkan operasi ketenteraan secara besar-besaran ke atas Jolo. Tindakan ketenteraan tersebut menyebabkan MNLF, Abu Sayyaf dan MILF telah bergabung semula di atas nama Wilayah Autonomi Muslim Mindanao, ARMM. Tujuannya adalah untuk menentang campur tangan kerajaan Filipina di dalam hal ehwal mereka. Keadaan di selatan Filipina tidak selamat daripada serangan tentera Filipina sehingga menyebabkan gerila ARMM mencari tempat perlindungan ke merata tempat termasuklah ke negeri Sabah. Ada beberapa pendapat yang mengatakan bahawa pencerobohan oleh beberapa puak kumpulan gerila daripada selatan Filipina yang kemudiannya mendakwa sebagai askar diraja Kesultanan Sulu dan Borneo Utara di beberapa kawasan pantai timur Sabah pada peringkat awalnya adalah bertujuan untuk mencari tempat perlindungan sementara akibat daripada serangan besar-besaran yang telah dilakukan oleh tentera Filipina pada 3 Februari 2013 ke atas Jolo. Ada pendapat yang mengatakan bahawa pencerobohan oleh beberapa puak kumpulan gerila daripada selatan Filipina yang kemudiannya mendakwa sebagai askar diraja Kesultanan Sulu dan Borneo Utara di beberapa kawasan pantai timur Sabah pada peringkat awalnya adalah bertujuan untuk mencari tempat perlindungan. Ianya akibat daripada serangan besar-besaran yang telah dilakukan oleh tentera Filipina pada 3 Februari 2013 ke atas Jolo. Pada 9 Februari 2013, satu kumpulan seramai 18 orang gerila telah mendarat di Pantai Tambisan dan mereka berkubu di Kampung Tanduo. Kemudian kumpulan kedua seramai 100 orang gerila telah mendarat di Pulau Simunul dan Pulau Tawi-Tawi.
manakala pada 11 Februari 2013 pula, lebih daripada 200 orang lagi yang sebahagian daripadanya lengkap bersenjata telah mendarat di Kampung Tanduo, Lahan Datu, Sabah. Apabila pasukan polis diraja Malaysia bertindak mengepung Kampung Tanduo pada 12 Februari 2013, kumpulan gerila mula mendakwa diri mereka sebagai askar diraja Kesultanan Sulu dan Borneo Utara. Apa yang berlaku sebenarnya, Jamalul Kiram III telah melihat peluang keemasan terbentang di hadapannya untuk menggunakan kumpulan tersebut demi kepentingan dirinya. Tindakan itu dilakukan setelah beliau membuat andaian terlebih dahulu bahawa tindakannya itu akan direstui oleh kerajaan Filipina dan juga akan disokong sepenuhnya oleh MNLF melalui kepimpinan Nur Miswari. Jamalul Kiram III telah mengambil peluang untuk muncul pada 16 Februari 2013 dengan mengakui sebagai pewaris Sultan Sulu yang sah dan menuntut hak pemilikan ke atas negeri Sabah berasaskan warisan sejarah yang amat kabur. Pengakuannya itu telah menimbulkan keresahan di dalam kalangan waris yang lain. Mereka selanjutnya mengambil keputusan untuk tidak menyokong tindakan Jamalul Kiram III tersebut. Hajat kumpulan daripada Filipina itu yang pada awalnya hanya untuk mencari tempat perlindungan telah beralih kepada tindakan pencerobohan dan seterusnya menakluk Sabah setelah diapi-apikan oleh ketua mereka, Abimuddin Kiram. Hasrat menggunung kumpulan pengganas Sulu untuk menakluk Sabah bukan sahaja mendorong mereka menceroboh Kampung Tanduo dengan menggunakan senjata api dan senjata tajam. Malah ianya turut menggunakan tangkal kononnya untuk membuatkan diri mereka lebih kebal daripada ditembak dan juga dicederakan. Kerajaan Malaysia yang pada peringkat awal pencerobohan lebih banyak menggunakan ruang diplomasi demi mengelakkan terjadinya pertumpahan darah terpaksa mengubah pendirian. Tindakan yang lebih keras dan tegas terpaksa diambil apabila 8 orang anggota keselamatan telah terkorban di tangan kumpulan pengganas di dalam satu serangan di awal bulan Mac 2013. Maka dengan itu, Ops Daulat pun diisytiharkan pada 5 Mac 2013. Operasi bersama di antara PDRM dan juga ATM dimulai dengan serangan daripada udara dan diikuti pula oleh tembakan artileri telah menyebabkan banyak kemusnahan di pihak kumpulan pengganas Sulu. Jamalul Kiram III kini telah terperangkap di dalam percaturan bodoh politiknya sendiri di mana akhirnya beliau menyedari bahawa tindakannya itu tidak mendapat sokongan daripada rakan-rakan baiknya maupun daripada puak pemisah ataupun pihak kerajaan Filipina itu sendiri. Bekas Barisan Pembebasan Kebangsaan Moro MNLF Nur Miswari menyatakan bahawa ahli MNLF tidak mempunyai kaitan ataupun menyebelahi pihak askar diraja Kesultanan Sulu. Manakala pengerusi Barisan Pembebasan Kebangsaan Moro MNLF Muslimin Sema di dalam kenyataan berasingan menyatakan bahawa pihak mereka menghormati keputusan Sabah untuk menyertai Malaysia pada tahun 1963. Murad Ibrahim selaku pengerusi Barisan Pembebasan Islam Moro MILF yang juga merupakan kumpulan pemisah terbesar di Filipina telah menyatakan bahawa MILF tidak terlibat langsung dengan konflik ini. Beliau juga menyebut bahawa isu ini adalah satu perkara yang perlu diselesaikan melalui Kuala Lumpur dan pentadbiran Manila. Hal ini telah mendorong Jamalul Kiram III merayu kepada kerajaan Malaysia untuk mengadakan gencatan senjata. Namun segala-galanya telah terlewat di atas kebodohan beliau. Jamalul Kiram III yang telah memulakan pencerobohan berdarah di Lahad Datu itu harus menerima segala musibah dan akibat yang menimpanya hasil daripada tindakan dan kebodohannya itu. Ada pihak-pihak yang telah mempertikaikan kenapa kerajaan Malaysia tidak bertindak pantas sebaik sahaja kumpulan pengganas itu dilapor telah mendarat di Kampung Tanduo pada 11 Mac 2013. Dan ada juga yang mempersoalkan kenapa kerajaan Malaysia tidak mengarahkan pihak Angkatan Tentera Malaysia untuk terus menggempur mereka. Dan kenapa Angkatan Tentera Malaysia hanya dikerah selepas Ops Daulat diisytiharkan oleh kerajaan Malaysia. Sebenarnya, untuk menjawab persoalan ini, banyak perkara sensitif yang perlu diambil kira oleh pihak pasukan keselamatan dan pemimpin kita sebaik saja bermulanya hari pertama kumpulan pengganas dilaporkan mendarat di Kampung Tanduo, Sabah. Di antara faktor yang diambil kira adalah terdapat beribu-ribu rakyat negara kita terdedah di dalam zon peperangan yang luas. Keselamatan mereka juga perlu diambil kira terlebih dahulu sebelum apa-apa tindakan ketenteraan dilakukan. Kesukaran di dalam mobilisasi penduduk dan kerosakan harta benda haruslah dielakkan. Mereka tidak boleh dijadikan perisai dan mangsa konflik atau dijadikan tebusan oleh pihak musuh.
Di samping itu, kerajaan juga sedaya upaya berusaha untuk mengelakkan pertumpahan darah sesama Islam dan merumitkan lagi permasalahan etnik Sulu di Sabah yang sekian lama menjadi duri di dalam daging terhadap keselamatan negara. Disebabkan itulah strategi berunding tanpa kekerasan dimulakan terlebih dahulu. Proses ini memakan masa yang agak lama. Selain daripada itu, oleh kerana pencerobohan telah dilakukan oleh mereka yang mendakwa daripada askar diraja Kesultanan Sulu yang tidak diiktiraf oleh Manila, maka pada peringkat awalnya pihak PDRM yang bertanggungjawab di atas keamanan, keselamatan dan ketenteraman awam telah diberi tanggungjawab sepenuhnya untuk membuat tindakan susulan. Jika berlaku sebarang tangkapan semasa operasi, maka mereka bolehlah ditakrifkan sebagai tahanan polis dan tidaklah tawanan tentera. Sebab itulah polis terpaksa dikerahkan terlebih dahulu sebelum bantuan tentera dihantar kemudiannya apabila keadaan telah bertambah buruk. Dan satu lagi adalah apabila takrifan penceroboh yang akhirnya diklasifikasikan sebagai pengganas telah dipersetujui oleh Setiausaha Hal Ehwal Luar Filipina Albert Del Rosario yang membuat kenyataan bersama dengan Menteri Luar Malaysia Datuk Seri Anifah Aman ketika itu di Kuala Lumpur. Maka, jika ada berlakunya kes-kes tangkapan, tuduhan yang akan dikenakan nanti adalah tertakluk kepada kesalahan keganasan dan bukanlah kesalahan perang di Malaysia. Apa yang pastinya di dalam keadaan tidak menentu di awal pencerobohan, kerajaan Malaysia telah mencuba sedaya upaya untuk mengelakkan konflik bersenjata dengan pihak tentera daripada negara jiran sekiranya kumpulan penceroboh turut disertai oleh tentera daripada negara tersebut. Untuk rekod terakhir operasi, seramai 10 anggota daripada pasukan keselamatan kita telah terbunuh, 8 daripada pihak PDRM dan 2 daripada pihak ATM. Ianya termasuklah Prebet Ahmad Farhan Roslan yang meninggal dunia akibat kemalangan jalan raya semasa menjalankan tugas. Kesemua anggota daripada pasukan keselamatan yang gugur telah dinaikkan ke pangkat yang lebih tinggi sebagai salah satu langkah kerajaan untuk menghargai jasa-jasa mereka. Sementara itu, seramai 68 orang pengganas Sulu telah terkorban manakala 112 orang pula telah ditangkap. Daripada jumlah tangkapan tersebut, seramai 30 orang telah dituduh di atas pelbagai kesalahan. 9 daripada mereka dituduh di bawah Seksyen 121 Kanun Keseksaan yang boleh membawa hukuman mati jika disabitkan kesalahan. Turut didakwa di bawah Seksyen ini adalah anak saudara kepada Jamalul Kiram, Datuk Amir Baha Hussein Kiram. Pada 8 Jun 2018, Mahkamah Persekutuan telah mengekalkan hukuman mati ke atas 9 warga Filipina yang terlibat dengan pencerobohan bersenjata Lahad Datu berkenaan. Pelaku utama pencerobohan Lahad Datu, Jamalul Kiram III, dilaporkan telah meninggal dunia kerana masalah jantung dan buah pinggang pada 20 Oktober 2013. Manakala adiknya yang mengetuai serangan, Abimuddin Kiram 74, dilaporkan meninggal dunia akibat serangan jantung di kediamannya di Barangay Tubik Indangan di Pekan Simunol Tawi-Tawi pada Januari 2015. Jasa 10 wira negara yang terkorban di dalam Ops Daulat semasa mempertahankan bumi Sabah daripada pencerobohan pengganas Sulu termasuklah serangan hendap di Tanduo, Lahad Datu dan Simunol Semporna. Ianya akan terus dikenang oleh seluruh rakyat Malaysia. Al-Fatihah kita sedekahkan kepada bunga-bunga bangsa, perwira-perwira negara kita Malaysia.